nak? Kak, saya nak ayam ni 7, nasi ni 8. Eh, kenapa tak beli satu kedai terus? Awak ni kenapa ni? Beraturlah, saya datang sini dulu tau. Okey, kena beratur. Ha. Kak, nasi 3. Saya nak. Jadi jangan lupa saksikan kami dalam Jalan-Jalan Bazar Ramadan episod ketiga pada 8 Julai 2015. Pada hari Rabu 6:30 petang, hanya di TV9. Kak, nasi.